TV, KPM. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum menjadik ila bernamish tari ila najah SPM 2021. Okey, apa khabar semua penonton-penonton, murid-murid sekalian? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sihat. Sehat, sejahtera Dan pastikan kita sentiasa menjaga uh, SOP yang telah digariskan oleh pihak kerajaan Iaitu kita uh, memakai pelitup muka Kita cakap dengan jarak yang uh, jauh Jangan cakap dekat-dekat Nanti tersembur pula dekat kawan kita Dan kita pakai uh, cecai pembasmi kuman Agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19 Baik, hari ini kita dalam subjek pendidikan Islam dan anda semua mesti nak tahu dengan siapa kita akan belajar pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. Okey, di studio kita bersama dengan Ustazah Salina. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah. Sihat Baik, si Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini kita dalam subjek uh, pendidikan, pendidikan Islam. Islam. Masya ya, Allah, seronok kita bila kita ada subjek pendidikan Islam. Alhamdulillah. Bukan saja di sekolah agama tapi di sekolah uh, kebangsaan pun kita ada subjek pendidikan Islam. Tapi sebelum kita mula Ustazah, ya. jom kita buat SOP terlebih dahulu. Silakan. Uh, jom Ustazah, silakan. Baik, sebelum kita buat apa-apa, pastikan kita cuci tangan kita dengan cecair pembasmi kuman agar tidaklah terkena jangkitan. Baik, Ustazah dah? Saya Okey, pula. Bila dah selesai, ni Ustazah, barulah kita boleh buka pelitup kita, muka, ya. pelitup kita ni, muka kita Dan jangan kita buang merata-rata, kita bubuh dalam bekas yang kita bawa ataupun kita boleh Ah, ha, letak dalam poket okay. pun. Okey okay. okay. juga lah. Ah, ha, saya letak dalam poket. Mana poket saya ni? Ah, ha, letak poket dalam lah. Ya? Baik, Ustazah. Uh, bila kita sebut tentang subjek uh, pendidikan Islam, Ustazah. Ya. Yeah. Uh, yeah? Ah, ini satu subjek yang cukup penting untuk kita sebagai rakyat Malaysia. Betul, yang abu. mana beragama Islam, kita kena ambil subjek ni. Baik, Ustazah. Ya. Adakah subjek ni menjadi subjek kegemaran kepada murid-murid di sekolah, Ustazah? Pastinya. Mm -hmm. ya? okay. Kerana subjek pendidikan Islam bukan sahaja kita belajar untuk lulus peperiksaan, tetapi inilah yang akan menjadi panduan kita mm -hmm. dalam kehidupan seterusnya. Mm -hmm. mm. Betul, Ustazah. Yeah. Sebab inilah yang akan jadi panduan hidup kita. The way of life. Baik. Uh, Ustazah, uh, kita bukan sahaja berdua pada hari ini, okay. ada murid-murid. Uh, Uh, bersama dengan kita selepas ini uh, baik dan selepas ini Ustaz uh, kita nak berkenalan dengan murid-murid kita uh, tetapi sebelum tu kita berehat seketika boleh Ustaz? Silakan. Okey, kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Mengapakah perlu belajar tajwid? Hukum membaca Al-Quran dengan bertajwid adalah fardu ain dan wajib bagi setiap umat Islam. Tujuannya untuk membetulkan bacaan Al-Quran. Cara saya menghafaz Al-Quran ialah yang pertama saya pastikan bacaan saya betul dahulu. Yang kedua saya uh, ulang bacaan saya 10 lebih 10 kali. Uh, lepas tu yang ketiga Saya baca bacaan saya dalam solat Teknik penghafalan saya ialah Membaca banyak kali pada setiap satu ayat Mula-mula Saya akan membaca satu ayat dahulu Sebanyak lima kali Selepas lima kali membaca Saya akan membuka tutup buku itu Sambil menghafal sebanyak tiga kali Selepas itu saya akan menutup buku dan terus menghafal tanpa melihat buku sebanyak tiga kali. Teknik hafazan yang saya amalkan ialah duduk secara tegak dengan menghadap kiblat. Al-Quran diletakkan sama paras dengan mata saya. Ketika itu, saya hanya perlu fokus setiap ayat Al-Quran dengan tenang. Teknik ini diajarkan oleh ibu saya melalui ceramah almarhum Syekh Ali Jabir. Contohnya begini. Okay road to success SPM 2021. Baik. ah ha. tadi tu murid-murid ada bagi kita tips, Ustazah. Ya, macam betul. mana nak mudah kita ingat dalam hafalan kita. Tadi dia kata ulang lima kali tapi yang bestnya Ustazah, dia kata apa baca dalam solat supaya mudah ingat. Macam surah al-Fatihah kan Ustazah? kan ya, rasanya kita tak pernah hafal surah al-Fatihah ni. Tertiba pula ingat. Sebab? Ah, sebab kita ulang dalam solat, Ustazah, okay. kan? Okey, okay, baik, Ustazah. Kita nak kenalkan murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini dalam kelas pendidikan Islam pada hari ini. Okey, jom kita saksikan siapakah yang bersama dengan kita pada hari ini. Saya Muhammad Atik dari sekolah Jengki Tarun Arun. Atik main sukan ke tu? Banyak piala belakang tu. <laughs> Okey, seterusnya Amir, silakan kenalkan diri. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amir Zahid Abdul Razak. Saya dari SMK Taman Datuk Arul. Okey, dan seterusnya kita bersama dengan Siti. Ah. Uh, Okey, kenalkan diri. Assalamualaikum. Saya Siti Rosfadila dari dari SMK Taman Datuk Arul. Mhm, mm dan yang terakhir sekali Afika, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Afika dari SMK Taman Dato' Harun. Ah, okay. Okay. Semua murid-murid kita daripada SMK, SMK Taman, Taman Dato' Harun, Dato Petaling, Harun. Jaya. Petaling Jaya. Ah, Petaling Jaya. Ah, tak jauh lah pada sini ustazah ya, kan? Ya, dekat je. Ah, baik. Ah, ustazah dah berapa lama ni dengan mereka ni? Dah mengajar mereka ni lama dah kot ya? Okey, ini semua murid-murid tingkatan 5 mm -hmm. SMK Taman Dato' Harun. Maksudnya mm -hmm. mereka telah berada di sekolah tersebut selama lima tahun. 5 tahun. Kertas satu dan kertas dua untuk Aha. pendidikan Islam semuanya adalah bertulis. Oh, bertulis. Ya, bertulis. Mm -hmm. Tetapi berdasarkan format instrumen pentaksiran SPM mulai tahun 2021, kertas satunya ialah ujian bertulis. Okey, boleh nampak dekat sini. Manakala kertas duanya ialah ujian tilawah dan hafazan Al-Quran. Oh, ada maksudnya, hafalan. Ya, mm -mm. maksudnya bukan bertulis, oh. lisan. Okay. secara lisan. Itu ialah kertas dua. Kertas Okey, kalau kita tengok apa jenis item, ya, maknanya uh, apa jenis item ataupun apa jenis soalan, ya, apa jenis soalannya. Untuk slot kita kali ini kita akan fokus yang ini ya, murid-murid. Kertas dua. Ya. Jadi apakah bentuk soalannya ataupun jenis itemnya? Subjektif respon terhad. Maksud subjektif tu dia bukanlah ada ABC Aha. bukan ada pilihan jawapan tidak ya dia adalah subjektif maknanya jawapan dari murid uh -huh. dan dia respon terhad bukannya terlalu panjang uh -huh. tapi ada had-hadnya okay? Oh, okay dan kita tengok pula berapa soalan yang akan ditanya ya okay dia ada bahagian A untuk tilawah al-Quran okay yang tu uh, membawa markah 50 markah bahagian B hafazan 30 markah mm -hmm. bahagian C membaca hadis. Jadi untuk slot kita kali ini yeah. dari Aiman dan juga murid-murid di studio dan juga di rumah, kita akan fokus kepada dua yang ini yeah. iaitu tilawah dan uh, ayat hafazan yeah? mm -hmm. Ayat hafazan 30 markah manakala nak cukupkan markah dia lengkap uh, bahagian C uh, 20 markah. Okey. Okay. Yeah? Okey, kita seterusnya kita lihat berapa jumlah markah untuk kertas 1 dan kertas 2 kedua-duanya markahnya ialah 10 eh 10 minta maaf 100%, 100 peratus, ya 100%. Mm -hmm. Okey kita lihat pula konstruk maksudnya apa yang dinilai apa yang dinilai dari murid iaitu kemahiran tilawah al-Quran kemahiran membaca al-Quran kemahiran menghafaz kemahiran mengingat mengingat kembali tak boleh tengok tapi kita kena ingat ya. dan juga kemahiran membaca hadis ya. Ha cuba kita tengok yang keenam tempoh ujian. Murid-murid di studio boleh nampak tak bilakah tempoh ujian untuk ujian tilawah dan hafazan ni? Okey, ustazah nak pastikan murid-murid boleh nampak. Cuba kita minta Siti, ha Siti Rose boleh nampak, boleh bacakan tak? Ha bila ni ujian ni? Ya, silakan. April hingga Jun. Dan ya, dah. April hingga Jun. Murid-murid sekarang kita berada di bulan apa ni? Oh, kita dah April lah, susah. Ya, oh. kita dah berada di bulan April. Maksudnya di sekolah, guru-guru di sekolah boleh mengadakan ujian ini. Oh, Jadi okay. sangat sesuailah slot kita pada kali ini agar murid-murid di studio dan juga murid-murid di rumah bersedia dengan ayat bacaan mm -hmm. dan juga ayat hafazan supaya anda dapat seperti yang disebut road to success hmm. okey ya okey tak lama dah memang sekarang kita dah terlibat ni April hingga Jun okey dan cakupan konteks maknanya apa apa yang akan ditanya eh ya? apa yang akan ditanya iaitu ayat bacaan hafazan dan hadis tingkatan 4 dan tingkatan 5 jadi ustazah yakin anak-anak di studio dan juga di rumah pasti ayat-ayat fazan tingkatan 4 telah pun dihafaz ya hmm. manakala ayat tingkatan 5 usahakan untuk menghafaz hmm. okey cuba kita perhatikan pula hmm ini ialah objektif mata pelajaran yang telah digariskan oleh lembaga perperiksaan... khusus untuk bidang al-Quran sebab uh, tilawah ayat-ayat fazan di bawah bidang al-Quran okey kita lihat satu persatu membaca ayat pilihan daripada al-Quran dengan betul lancar bertajwid dan fasih. Kali ini nanti kita akan bincangkan apa yang dimaksudkan dengan lancar, bertajwid dan fasih, uh -huh. ya. Okey, anak-anak di rumah stay depan TV supaya anda tidak ketinggalan dengan apa yang akan kita bincangkan pada hari ini. Seterusnya ialah melazam, melazimi bacaan al-Quran dalam kehidupan. Kita harapkan agar ayat-ayat yang kita hafaz bukan setakat untuk peperiksaan sahaja, tetapi untuk kita amalkan, ya tadi ada disebut boleh dibaca dalam solat ya. boleh dibaca untuk zikir ya untuk doa dan sebagainya Nak masuk Ramadan ni soazan ya kan? nak masuk Ramadan lagilah hmm. kita tanamkan yeah. azam untuk kita menghafal ayat-ayat ini sekurang-kurangnya ya. jadi al-hafiz dan al-hafizah ayat-ayat afzan KSSM insya-Allah hmm. ya seterusnya menghafaz ayat pilihan daripada al-Quran dengan betul lancar bertajwid dan fasih okay? mengamalkan ha, bacaan ayat-ayat pilihan dalam solatnya dan amalan kehidupan dan yang kelima ialah merumus kefahaman ayat Al Quran pilihan dan mengamalkannya untuk merumus ha, kefahaman ayat ini ditanya dalam kertas satu secara bertulis hmm. ya. okay seterusnya kita lihat pula objektif pentaksirannya apa yang ha, ingin dihasilkan dalam pentaksiran bidang Al-Quran ini khusus untuk ayat bacaan dan juga ayat hafazan iaitu kemahiran membaca. bagaimana? Keupayaan maksudnya murid mampu membaca Al-Quran dengan betul, ya. lancar, bertajwid dan fasih dan membaca hadis dengan betul. InsyaAllah di slot yang lain, anak-anak akan berbincang pula tentang tajuk hadis. Seterusnya, kemahiran menghafaz. Bagaimana tu? murid-murid berupaya menghafaz ayat-ayat al-Quran pilihan dengan betul, lancar, bertajwid dan fasih. Mm -hmm. Okey. Uh, ah, ini dia. Ini apa tajuk ni, Tajuk dia, tajuk. Tajuknya ah, ataupun baik. apa ayatnya? Apa ayat hafazan oh. untuk tingkatan 4? Ini hanya untuk tingkatan 4 sahaja. Okey, yeah? baik Ustazah. Ah, uh, ada dalam buku teks, Ustazah harap murid-murid di studio dan juga murid-murid di rumah boleh bersedia dengan buku teks masing-masing ataupun dengan mushaf al-Quran. Ah, pergi ambil sekarang. Ah, pergi ambil sekarang. Kita ambil berehat seketika selesai. Ya. Yeah. Ah sementara kita nak berehat ni ah, kepada murid-murid okay. ah, pergi ambil mushaf, pergi ambil hmm. buku teks. Lepas ni kita nak baca bersama-sama dengan ustazah Baik. <laughs> Okey. Okay. Kita kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM apakah kalimah istiazah? Maksudnya, aku memohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada syaitan yang direjam. Sunat membacanya setiap kali hendak membaca Al-Quran. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali bersama kita untuk subjek Uh, pendidikan Islam uh, pada hari ini kita bersama dengan ustazah Salina uh, ustazah okay. uh, cantik baju ustazah hari alhamdulillah. ini. alhamdulillah <laughs> okey ustazah <laughs> tadi uh, ustazah ada bagi tahu kepada kita murid-murid uh, kena ada hafal al-Quran yeah. apakah surah ataupun ayat yang perlu mereka hafal ah uh, okay. tak apa, -apa. silakan okey alhamdulillah ya ini ialah ayat uh, surah dan ayat yang murid-murid perlu hafaz wajib hafaz ya untuk untuk tajuk tingkatan empat. Ya, mm -hmm. kalau kita perhatikan pelajaran satu, surah al-an'am ayat 162 dan 163 okay. dua ayat sahaja okay. dan surah al-kahfi bermula dari ayat 101 hingga 110 ya maknanya okay. 10 ayat yang terakhir mm -hmm. dari surah al-kahfi Okey insya-Allah untuk slot kita pada kali ini kita akan fokus kepada ya surah Al-An'am ayat 162 163 dan mm -hmm. kita harapkan hasil pembelajaran untuk slot kita pada kali ini murid-murid dapat membaca dan menghafaz ayat 162 dan 163 dari surah Al-An'am dengan betul dan bertajwid serta mengamalkannya dalam kehidupan. Baiklah mm -hmm. murid-murid, dah bersedia semua? Ah, okey, ah ini okay. ayat ini ya. Murid-murid kita masih lagi dia tengah ambil Quran Tengah Zazah. ambil Quran. Ah, <laughs> jadi kita tunggu mereka. Okey. <laughs> okey, baik. Ini ayat dia saja eh? Ada yeah. dua ayat daripada surah Al-An'am. Ada dua ayat yang wajib dihafal mm -hmm. oleh murid-murid uh, di tingkatan 4 eh tingkatan 5 ada tajuk lain pula mm -hmm. dan untuk SPM 2021 yeah. ayat yang akan ditanya meliputi ayat dari tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 mm. maknanya untuk tajuk tingkatan 4 dan juga tajuk tingkatan 5 okey okay. ayat ni sebenarnya menceritakan apa ustaz ayat ni kenapa pentingnya ayat ni untuk kita hafal ya mm. kalau kita perhatikan ya ayat ini sebenarnya Uh, ada dia punya uh, persamaannya dengan doa yang kita baca uh -huh. dalam solat oh, okay. uh, iaitu oh. dipanggil doa iftitah oh waktu eh? mula solat ya, tu waktu mula hmm. solat tu dan nanti kita akan lihat uh, intisari ayat ya untuk hmm, ayat hafazan okay selain untuk uh, untuk tajuk ayat hafazan dia akan menjadi ayat bacaan, bacaan. maknanya murid kena membaca uh -huh. kemudian dia akan menjadi ayat hafazan Hafal. ya murid menghafaz dan juga ada intisari ayat oh dia kena Aa, tahu juga maksud dia kena tahu maksud Baik. dan apakah intisari ayat secara ringkas inti bukan tafsiran ini? Maksudnya ya. apa intipati ya, dalam ayat tu? Apa intipati ayat tersebut. dalam ayat ini hmm. supaya bila dia menghafaz masuk dalam jiwanya ah, apa ayat-ayat okay. yang dibaca tadi? Betul Saza. Ya betul. Okey, boleh kita terus lagi Ustaz? Okey, kita teruskan. Hmm. Boleh kita baca Ustaz? Boleh, ya. insya-Allah. Okey, Ustaz dah tu. Ustaz dah Ustaz. Saya Ustazah. cuba, saya cubalah ayo Ustaz saya. Okay. Ha, saya sebab saya ketua kelas. <laughs> Okey, alhamdulillah. A'udzubillahi minasy rajim. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين sadaqallah sadaqallah alazim okey jadi bila kita nak mula sebelum kita mula mengambil langkah untuk menghafaz mm -hmm. terlebih dahulu kita cuba berlatih membacanya dengan betul oh dan bertajwid oh tak boleh terus hafal ya sebab nanti kalau kita tak semak bacaan kita mm -hmm. dengan guru pastikan kita menyemak bacaan kita dengan guru uh, mahrajnya ya panjang pendeknya oh. barisnya dengung dan sebagainya kita perbetulkan dahulu barulah kita mula mengambil langkah untuk menghafaz baru mudah untuk hafal kan ya baru kan? mudah untuk menghafaz kita bimbang nanti kita menghafaz ayat yang silap ataupun tersalah dan susah nanti kita nak betulkan ya oh sebab dah hafal ya sebab dah hafal ya kadang-kadang uh, ustazah perhatikan ya contohnya lah macam ayat uh, surah al-fatihah kan macam surah al-fatihah bila anak-anak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita dengar anak-anak yang kecil ya, uh -huh. dia akan baca uh, a amin perasan tak anak-anak akan baca sebab dia pelak-pelak sikit uh -huh. kan. Dia akan baca Bismillahirrahmanirrahim oh, ya. Huh. Apa ni hanya tu hilang. Hmm. Uh -huh. Dan uh, keadaan ini sampai ke sekolah, sampai dewasa ataupun uh -huh. sampai besar, sampai kita berjumpa mungkin dah usia 13 tahun, Betul. 15 tahun, jika tidak dibetulkan Uh, masih akan, pelat? Ya, masih <laughs> lagi dalam keadaan pelat. Sebenarnya dia bukan pelat. Okay. Tetapi dia telah terbiasa membaca dengan ayat yang salah. Hmm, uh, jadi, okay. ini sangat-sangat penting. Sangat-sangat ya. penting. Pastikan guru-guru, uh, tak kisahlah di rumah, ibu ayah... Ya. Uh, ataupun pembimbing-pembimbing Al-Quran. Didiklah anak-anak sedari kecil. Sedari dengan kecil. menyebut dengan betul. Hmm. Walaupun mungkin dia agak pelat ke apa ke. Tapi kita yang mengajar ni jangan pelat. Hmm. <laughs> kita mengajarnya dengan betul. Supaya dia terbiasa dengan yang betul. Hmm -mm. Betulkan yang biasa. Biasakan dan biasakan yang betul. Yang yang betul. Daripada betul. umur berapa Sazah, kita kena uh, belajar Quran ni sebenarnya? Bila mereka dah boleh menyebut. Uh -huh. Dah boleh ajar dah. Ajar alik batal. Tapi sebenarnya ada uh -huh. juga... Um, para apa ni kita panggil para ilmuwan lah kan okay. dia mengajar anaknya sejak dari dalam kandungan dalam kandungan ya dalam Uyuh. kandungan kan Maknanya oh, dia tunjuk flashcard tu, dia, ibu, si ibu yang mengandung tadi yang membaca flashcard tu. Alif, bukan kan bila baby aa. tu dah keluar masih lagi dengan flash card yang sama oh. bila baby tu merangkak ke ataupun masa baby tu nak tidur ke ataupun masa baby tu dalam keadaan bermain ke masih lagi menunjukkan aa. flash card yang sama walaupun dia tak respon saja kan ya, Tapi kalau kalau respon, respon. terkejut pula kita <laughs> dia, dia, respon. dia respon dia aa. senyum gitu ah okay. kan baby kan tiba-tiba nanti bila usia dia bila usia dia boleh bertutur keluar alif ba tu akan ia akan jadi lebih mudah. Hanya okay. poin Ustaz kat sini pengulangan hmm. itu sangat penting dalam Betul. kita membaca dan menghafalkan al-Quran Pengulangan Ustazah, ya? itu hmm. dia punya rahsianya. Apa-apapun okay. kita mesti mengulang. Okey. Hai boleh kita ha -ha. Uh, teruskan Ustazah? mungkin uh, apakah penafsiran pada ayat ini Ustazah? Okey hmm. ya. Uh, untuk kalau kita nak lihat uh, maksudnya ya. Kul uh -huh. katakanlah ya innasalati sesungguhnya solatku wanusuki ibadatku Wamahyaya hidupku wamamati dan matiku dalam bahasa Arab pun kita tengok lebih kurang makna kita kita ambil perkataan ni kan ya lillahi rabbil alamin hanya kepada Allah Tuhan sekalian alam ya la syarikalah tidak ada sekutu bagi Allah. Tidak ada yang sama dengan Allah. Kita hmm. tak boleh samakan apa-apa pun di dalam dunia ini dengan Allah. Wa bizalika umirtu. Begitulah kita diperintahkan. Wa ana awalul muslimin. Dan akulah orang yang mula-mula muslim hmm, ya ni prinsip kita sebagai seorang islam yeah, kan apa saja kita, kita. buat saza mm -mm. uh, solat uh, hidup mm -hmm. mati betul? kita bekerja kita belajar semuanya kerana allah SWT. Yeah. betul Ustazah? okey dan sebenarnya untuk slot yang ini slot yang ini ustazah nak fokus kepada bacaannya okey yeah? okay terima kasih tadi dai hmm. aiman telah membaca ayat ini tadi adik-adik dengar tak dari aiman kita telah membacanya dengan Uh, sayu Allah sayu Allah rasa Allah. terharu masuk dalam jiwa kan okey cuba Suza. kita perhatikan ya uh, per, yang pertama dimulakan dengan istiazah hmm. a'udzubillahi minasyaitannirrajim ya sunat kita membaca al-Quran mulakan dengan istiazah iaitu kita berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam mm okey kita perhatikan qul ya makhrajnya uh, uruf qaf ya makhrajnya di pangkal lidah. Q, Q, Q. Ya, jangan kul. Ha, kul jadi kaf. Kul in nun ada tanda sabdu. Sabdu iaitu syaddah dengung. Ya. Wajibul gunnah. Qul inna salati lam alif itu tanda baris uh, tanda mat ataupun bacaannya dipanjangkan salati ti juga baris panjang dipanjangkan bacaannya sebab ada ya wanusuki Ki bacaan panjang sebab ada ya. Wa mah ya ya. Ha, perhatikan betul-betul. Ya. Ramai Ustaz Zahra murid-murid akan tersilap di sini. Dia sebut, uh, macam mana dia sebut? Wa mah yah ya. Wa ya. Wa mah yah ya. Terbalik. Ha, ya, terbalik hmm. ya, Maknanya pun berubah juga kan. Uh, daya Iman, maknanya betul. pun berubah. Ya. Wa mah ya ya. Hanya sebutan pedas. Ya. Wa mah ya ma yang pertama pendek ma yang kedua dipanjangkan lillahi mm -hmm. <Sessizuk> rabbil alamin ya, ya kita panjangkan bacaan yang terakhir iaitu mad arid li sukun jadi sewaktu murid-murid membaca ini pastikan makhraj qaf sad ha ra ain disebut dengan tepat Betul. ya mm -hmm. okey ayat yang kedua iaitu ayat 163 la syarikalah boleh berhenti di situ, ada tanda waqaf, tetapi kalau nak disambungkan pun tak ada masalah, boleh juga, ya. Wa bizalika umirtu Zalika bukan za ha bukan lidah ke bawah mm -hmm. tapi hujung lidah bertemu dengan hujung gigi kacip gigi arnab kat depan Aa. tu ya wa bidzalika umirtu wa ana awalul muslimin wa ana awalul muslimin kenapa saya baca pendek saja wa ana walaupun ada alif tapi cuba perhatikan ada tanda bulat sempurna tu mm -hmm. itu menunjukkan alif itu tidak berfungsi dari segi bacaannya tapi dia memang ada di situ. Ha oh, jadi kita jangan gunakan dia kena, so, ya, kan? kena bacaan pendek. Dia kena bacaan pendek. Jangan baca wa ana awwalul muslimin. Hmm. Bukan begitu. Bukan Kadang-kadang ya? confuse tu. tu ya. Yeah. Wa ana awwalul muslimin. Okey Okey boleh perhatikan masa masing, masing Ha kita lihat pula bagaimana dinilai ya bagaimana bacaan kita ini dinilai uh -huh. okey a uh, elemen permarkahan untuk tilawah al-Quran markah okay. penuhnya 50 markah pembahagian markahnya seperti ini bacaan tajwid dan kefasihan masing-masing uh -huh. 20 markah 20 markah dan 10 markah uh -huh. okey cuba kita tengok penditilannya ha ah, begini ya uh, untuk markah untuk yang cemerlang okey sebelum tu kita lihat dulu kita lihat dulu ya sebutan asas makhraj huruf hijaiyah tadi tu mm -hmm. qaf sa ya ain ain ni bukan huruf orang melayu selalu susah nak disebut ya mm -hmm. a jadinya kita sebut kena sebut sebab dia ain ialah makhrajnya ialah di halqum kita kena sebut a a a bukan di hidung ya bukannya a a a, a. <laughs> tapi a a a okey baris fathah iaitu baris atas dhammah baris depan kasrah baris bawah sukun tanda mati syaddah tanda sabdu. Jadi untuk Cemerlang membaca ayat Al Quran dengan betul, tepat dan sempurna, semua ni disempurnakan. Untuk baik membaca ayat Al Quran dengan betul, tepat pada sebahagian, mm -hmm. pada sebahagian aspek. Dan untuk memuaskan ialah uh, membacanya dalam keadaan kurang tepat mm -hmm. dia akan dapat markah antara satu hingga enam. Ya? Yeah? itu untuk bacaan. Manakala untuk tajwid, okay, antara tajwid hukum-hukum uh, tajwid yang dinilai ialah hukum isti'azah dan basmalah. Jangan nanti murid-murid uh, bila cikgu ataupun guru kita bertanya, terus saja baca ayat. Tak dimulakan dengan isti'azah dan basmalah. Ingat ya, uh, mesti mulakan dengan isti'azah. Apa dia? Murid-murid uh, di studio, ah uh, Ustazah dah hmm. nampak itu. Okay. Boleh bagi contoh bacaan isti'azah. Kita nak minta siapa baca ya, bacaan isti'azah. Azri, boleh bagi contoh bacaan isti'azah. Boleh Azri? boleh. boleh. Okey, silakan. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Okey, alhamdulillah. Azizi confident dia <laughs> Confident tak <laughs> Itu yang penting ya Dan bacaan basmalah. Okey, apa kata Aha. kita dengar. Afika, Afika, okay. cuba lafazkan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, hmm. alhamdulillah ustazah dengar bunyi ha tu pedas, <laughs> bunyi pedas oh, ya. Jelas sebutannya. Jelas tu sebutannya. Okey, tahniah kepada Azri dan Afika. Cuba kita tengok ya, begitu juga dengan hukum-hukum tajuk yang lain, alif lam syamsiah dan alif lam qamariah, wajibul ghunnah, dengung ya. Fawatihus ya, bukan uh, Basmalah sunat dibaca setiap awal surah kecuali ada satu saja surah yang kita tidak membaca Basmalah. Ah kita cuba tanya Natratul Ima. Natratul Ima. Apakah surah yang dalam al-Quran kita ada 114 surah, semuanya sunat dibaca dengan basmalah tetapi surah ini kita tak baca dengan basmalah. Ah. Natratul Ima boleh kongsikan dengan kawan-kawan? Okey. Hmm. Surah At-Taubah. Ya, surah At-Taubah. Maksudnya apa? Maksudnya bila kita membaca surah At-Taubah kita terus dengan istiazah ya okay. tanpa membaca basmalah. Hmm. Kita perhatikan juga hukum tajwid seterusnya ialah nun sakinah dan tanwin, iklabnya, ihfa'nya, idghamnya yeah. ya. Uh, Mim sakinah mesti bacaan antara dengung dengan jelas, mad silah bacaan pendek, bacaan panjangnya, qalqalah berdetak ya, baju daqata. Ha, huruf ba, huruf no. jim, huruf dal, huruf qaf, huruf ta semua ini mesti ada detak sama ada qalqalahnya kol berdetak kecil ataupun berdetak yang besar dipanggil qalqalah kol sughra ataupun qalqalah kol kubra begitu juga dengan um, um, hukum bacaan ra ya ra ditebalkan bila baris atas secara umumnya bila baris atas dan baris hadapan kita sebut ra ru tapi baris bawah dia jadi nipis ri ya kemudian tanda-tanda waqaf nak berhenti bagaimana nak berhenti di mana dan tidak bagaimana kita nak bermula pastikan anak-anak di rumah dan juga di studio anda bersama-sama dengan guru-guru di sekolah untuk mahir dalam tajwid ya kita tengok pula cemerlang okey Keseluruhan hukumnya, hukum tajwidnya sempurna. Manakala yang baik, sebahagian besar. Ya. Eh? Dan yang memuaskan, sebahagian kecil sahaja. Hmm. Ha, jadi pasti, Ustazah pasti. Anak-anak di studio ya. dan di rumah, pasti nak capai yang cemerlang. Hmm. Yang okay. depan kita ni pun semua yang cemerlang ya, Ustazah. Ya, Alhamdulillah. Oh, Okey, Ustazah. Nanti ya. kita nak dengar lah. Dia orang baca sikit. Boleh tak, Ustazah? Ya. Tapi ha. kita berehat dululah. Kita berehat dulu. Kita kasih channel praktik sikit. Ya, betul. Tapi kita kembali selepas ini. <laughs> okay. Road to Success SPM. Uh -huh. 2021. Kembali selepas ini. Okey. Dide TV KPM. Bagaimanakah bacaan Al-Quran secara tadwir? Bacaan tadwir adalah bacaan pertengahan antara tahkik dan hadar iaitu bacaan yang tidak cepat dan tidak lambat Bacaan ini biasanya dibaca oleh imam dalam solat. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek Pendidikan Islam kita bersama dengan Ustazah Salina. Ya, alhamdulillah. Okey, Ustazah tadi kita belajar tentang ayat hafalan mm -hmm. untuk murid-murid kita. Yeah. Baik, boleh kita teruskan lagi, Ustaz? Ya, yeah, kita teruskan tadi bagaimana tadi format ataupun uh, cara pemarkahan mm -hmm. untuk ayat uh, tilawah ya, untuk ayat bacaan. Okey, seterusnya ialah membaca ayat-ayat Quran dengan fasih. Apa yang mm. dimasukkan dengan fasih? Kita tengok untuk cemerlang, bacaannya lancar, sebutannya jelas intonasinya baik. Intonasi tu kalau kita tengok dari Aiman dia ada intonasi yang baik kan pengacara-pengacara intonasinya tu baik ya. menepati lahjah Arab. Maksud lahjah ni telo ah. dialect. Uh, kalau kita kita ada dialek Kedah, Aha. kita ada dialek Perak, ya, tak kita ada dialek lah, Belate, <laughs> <laughs> itu dialek. Tetapi dialect. lahjah untuk membaca al-Quran mestilah lahjah Arab. Kena bunyi Arab. Arab. Ah, <laughs> macam tadi uh, a ada Bismillahirrahmanirrahim. Ah itu, oh. mesti ada bunyi Arab, Oh, ya bunyi Arab. Ah, jadi kalau murid-murid yang belum lagi ada masa lagi. Ada masa, ada masa, lagi. masa lagi boleh dengar pembaca-pembaca uh, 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 apa ni ustaz-ustaz syekh-syekh uh, daripada daripada Masjidil Haram hmm, ya Masjid okay. uh, Madinah yang membaca Al-Fatihah biasakan mendengar untuk dapat lahjah Arabiah tu hmm. ya menepati makhraj huruf kalau ini sempurna semuanya cemerlang hmm. ya dan kalau uh, betul dan tepat pada sebahagiannya contohnya bacaannya lancar hmm. sebutannya jelas intonasinya memuaskan maknanya hmm. okeylah ya kurang menepati lahjah Arab. Dia baca Al-Quran tu hmm. ala agak-agak macam bunyi orang Perak. Oh, Ataupun bunyi, ala ala Jawa sahaja. Bunyi Jawa. <laughs> ha, ha, Macam mana tu agaknya? Ha. Lah. <laughs> <alai him. laughs> ha, ya? Sirotol laji. Sirotol laji. Ha, Itu tak boleh. Ya? Ha, ya? Okay. betul, eh? <laughs> Itu mungkin dah terbiasa lah kan okay, Dayan Iman. Jadi kita sahaja. nak kena, nak kena hidupkan ya mm -hmm. dari kecil lagi biar lidah kita lembut lidah mm -hmm. ha lembut lidah menyebutnya mm -hmm. ya Om kata Ustaz kena makan nasi Arab dulu baru oh, boleh jadi pelajar <laughs> Arab katanya ya yeah. <laughs> ha jenuh macam tu nak belanja <laughs> semua <laughs> betul, <laughs> anak murid nasi Arab yeah, <laughs> okey kurang menepati lah Arab dan kurang menepati makhraj huruf huruf qaf huruf soad jadi sin ya selalunya huruf sa Sa jadi sin sebab oh. itu bukan huruf orang Melayu macam tu je huruf kha susah khaw. sangat orang Melayu nak menyebut mm -hmm. dia malu Oh. Malu nak sebut kha. Sebab Wah. kha tu macam bunyi uh -uh. ke dalam sedikit kan ya. Eh. Huruf ghain gha itu juga huruf ghain. yang sukar disebut oleh orang Melayu. Hmm. Nah, tapi bukan sesuatu yang mustahil. Hmm -mm. Kalau kita praktis memang boleh hmm -mm. ya? Dan ini ialah untuk markah baik. Manakala uh, untuk memuaskan ia ya, tidak tepat pada uh, sebahagian aspek antaranya bacaannya kurang lancar ya. Sebutannya mungkin jelas tapi ya. kurang lancar, intonasinya kurang memuaskan, tidak menepati lahjah Arab dan tidak menepati makhraj-makhraj huruf. Mm -hmm. Jadi murid-murid di studio dan di rumah ada banyak lagi masa untuk kita membaiki bacaan kita hmm. ya. Ustaz orang sini, kata Ustaz ya. kalau mm. nak mudah mm -mm. untuk kita nak hafal ni, yeah. kita dengar banyak kali Ustaz. Betul. Kita pasang dekat uh, YouTube ke apa Ustaz yeah. kan dan kita dengar-dengar-dengar-dengar. Dengar-dengar lama-lama kita samalah juga macam lagu kan. Oh. Lagu tak faham. Contohlah kan lagu yang kita tak faham lagu apa? Lagu Mexico tak faham lagu... kan. Lagu Korea. Ha, oh, tiba-tiba hafal Ustaz. Lah, tapi boleh hafal <laughs> sebab ulang ha -ha. bangun bangun pagi itu yang kita dengar dalam ha -ha. kereta itu yang kita dengar ya eh, tapi city dia apa lagu korea ke lah. <laughs> lagu K-pop dia kata ya city okey saza bukan city saja ramai itu yang menghafal tu mm -hmm. <laughs> tak salah untuk mengingat kalau mesej-mesejnya ha -ha. yang baik-baik yang bagus-bagus maknanya mm -hmm. kalau dengan hafalan quran ni pun kita guna konsep yeah, mengulang. ya konsep mengulang. yang sama pengulangan yeah. itu memang sangat penting baik saza okey kita tengok ayat hafazan kita mm -hmm. tadi kita sentuh tentang ayat bacaan. Ya. Okey, sekarang kita nak cuba membaca dan kita cuba menghafal. Okey. Oh, caranya macam ni susah eh. Kita ya? kita potongkanlah. Potong. Maknanya kita baca sikit-sikit-sikit hmm. supaya hmm. kita membaca dengan betul. Okay. Kita perdengarkan bacaan kita pada guru, kita membaca ikut potongan ayat untuk memudahkan kita menghafal. Hmm. Ya. Tadi baca dah lulus dah tadi. Ha, sekarang tadi ni sekarang kita baca hafal dah. Pula. Lulus dah. Ha hmm. ya. Tapi sebenarnya tadi kita hanya dengar dari Aiman saja yang baca. Kita belum dengar murid-murid kita membaca. Oh, yang hmm. ini lagi dahsyat ni Ustaz. Apa kata kita dengar murid-murid uh -huh. kita yang ada di studio membaca. Uh -huh. Boleh ke semua? Boleh. Boleh. Okey, dah sedia. Boleh. Okey, oh. ah semangat tu boleh. Okey, sangat tu boleh. <laughs> Okey, insya-Allah uh. ya. Ingat, mulakan dengan istiazah. Walaupun kita baca ikut potongan, uh -huh. tapi kita mulakan dengan istiazah sebagai adab kita kepada al-Quran. Uh -huh. Okey, siapa yang akan baca ayat yang pertama? Silakan. A'uzubillah. Silakan. Okey. Silakan. Silakan. Ah, uh, Atik nampak semangat tadi. Atik, atik kena mulakan. <laughs> Okey, siapa yang baca? Amir Zuhair ke? Okey. Hmm. Ah, silakan. Maaf, Raza. Okey, ya. silakan. Spring gelap, tak nampak. Ah, okey. Oh, okey. Ah. Nanti kita minta. Oh, right. Ah, ya. dah. Ah, okey, boleh. Okey. Kita cuba ikut potongan, Suzai. Ya, kita cuba baca ikut potongan ayat. Oh, okey, okay. silakan. Kita mulakan dengan Amir Zuhair, silakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim kul inna salati wa nusuki okey dari segi makhrajnya ustazah dengar huruf qaf itu disebut dengan betul, betul. Uh, Sabdu untuk wajibul gunnah pada nun juga bagus ya dan seterusnya bacaannya baik ya cuma uh -huh. mungkin nanti jangan terlalu baca, jangan baca terlalu cepat okay. atau terlalu lambat bacaannya dalam kadar dipanggil tadwir bacaan yang sederhana Bacaan yang sederhana Kalau kita nak dapat Bacaan yang lebih bagus ha, Okey seterusnya Ayat potongan yang kedua Siapa ha, nak ha. cuba Okey Ya ha, yeah. ha, nampak Azri dah bersedia tu Silakan Bismillahirrahmanirrahim Wa mahyaya okay. wa mamati Okey Wa mahyaya wa mamati Okey Alhamdulillah okay. Tahniah Potongan yang ketiga Siapa kita himpun. Oh, okey. Yang Atik angkat tangan tu. <laughs> okey, silakan Atik. Silakan Atik. Bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. Okey. Uh, Bismillah tadi hanya tu pastikan kita pedaskan, ha, pedaskan mm -hmm. bunyi hanya kita okay, hanya atik. Uh, Ustazah dengar Makhraj untuk huruf ain atik tadi tu sangat bagus ya. Mm -hmm. dengar bunyi ain dia tak jadi alif ya. Mm -hmm. Lillahi rabbil alamin. Hmm. Okey tahniah. Kita tengok pula pada potongan ayat untuk ayat 163. Hmm. Tadi adik-adik lelaki semua yang dah baca hmm. apa kata kita pendengarkan pula adik-adik ah adik, -adik putri kita ah, pula. Ah. Yang okay, lelaki ni semua nya laki ni dia orang agaknya PKP ni dah biasa jadi mamuklah ya kat rumah ya? tu nampak lancar itu. Kan? <laughs> Okey okay, kita try pula. Ya. Ha uh, yang puteri. Ada adik, adik puteri kita silakan. Potongan yang pertama. Uh, A'udzubillah. A'udzu billahi minasy syaithonir rajim. La syarika la. Hmm. Okey, ya, pendek saja la syarikalah. Hmm. Jangan panjangkan ya. jangan la syarikalah. Ada oh. yang tersilap. Diingat semua yang bacaan akhir bacaan panjang ya. Hmm. Yang itu tidak ada huruf alif, tak ada huruf waw, tak ada huruf ya jadi bacaannya pendek ya. Terima kasih Siti Rose Fadila atas bacaan tu tadi. Seterusnya potongan yang kedua. Wa bidzalika umirtu. Okey kita okay, saja nak ingatkan sekali lagi. Okey terima kasih Afika. Ingat nanti setiap kali kita membaca kita mula dengan isti'azah. Okey. Oh, okay. Okey okay. Okay, wa bidzalika umirtu. Okey umirtu, umir tu bacaannya nipis. Orangnya nipis jangan memur. Umir, sebab, umir sebab dia baris bawah. Ya sebab dia baris bawah. Betul tu. Akhir sekali, potongan akhir sekali. Silakan kita ada natratul Ima sahaja. A'udzubillahi minasy okay. syaithanir Ya betul. Ana tu bacaannya pendek. Wa ana awwalul muslimin. Okey alhamdulillah. Murid-murid di rumah cuba praktiskan juga membaca, ulang-ulang-ulang. Bila kita dah baca potongan-potongan itu Masa kita nak membaca Kita kena baca teruslah. Aha. Ha, Kita kena baca teruslah. Untuk potongan ini Hanya masa latihan yeah. Hanya masa kita berlatih Untuk membetulkan bacaan kita mm -hmm. Supaya dibaca dengan Betul dari segi Makhraj, tajwid dan sebagainya okay, Dan bila Ustazah. kita nak menghafal Kita hafal satu ayat mm -mm. Satu ayat, satu ayat Maknanya ini cara yang pada saya Memang cukup mudah lah Ustazah ah. kan Bila kita potong-potong potong Tak yeah. adalah rasa macam panjang sangat ah, panjang Dan sangat. kita sering ulang yeah. Ayat kita ah. Baik Ustazah Kita pun tak okay. nak hampir ...hampir kepada hujung rancangan mungkin okay. ada apa-apa nasihat ataupun tips yang boleh ustazah bekalkan supaya kita boleh skor dalam subjek pendidikan Islam ni. Silakan ustazah. Okey. Uh, alhamdulillah murid-murid yang dirahmati Allah ya. Yeah untuk uh, ayat bacaan dan juga ayat hafazan murid-murid perlu yang pertama sekali perlu talaqi ber, ataupun perlu membaca di hadapan guru mm -hmm. ya yeah? perlu membaca di hadapan guru guru akan betulkan bacaan kita mm -hmm. ya yeah? kemudian dengan bacaan yang betul tadi buatlah pengulangan Setiap hari ya setiap hari kita mesti membaca membaca al-Quran bukan setakat untuk exam ustazah uh -huh. nak ingat sekali lagi baca al-Quran adalah sebagai kita seorang umat Islam al-Quran sebagai panduan jadi bila kita baca hari-hari hari, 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 hari insyaallah dan kita baca juga dalam solat insyaallah ayat-ayat yang kita hafal tadi kita akan ingat uh, dalam bentuk ingatan jangka panjang long term memory long -term. bukan ya long term hmm. memory Uh, ingatan jangka panjang bukannya yeah. jangka pendek saja habis exam terlupa dah ah oh, kita tak nak <laughs> macam tu okey ustaz okay. ada kawan kita ni ustaz dia buat satu tips yang cukup canggih okay. dia print dan huh? dia tampal di dinding okay. so bila dia semayang tu dia boleh ulang Betul. sebut boleh ustaz ya? macam tu ya? boleh oh, boleh okey ha, ha jadi kepada murid-murid sekalian pun boleh cuba yeah. buat macam tu jadi Betul. terima kasih kepada ustaz jom sama-sama kita letak tangan di dada okay. kita ucapkan Terima kasih ustazah, boleh tak? Boleh ya. Okey, okay, okay, sama-sama kita, kan? kita ucapkan terima kasih kepada ustazah. Okey, <laughs> sama-sama. Ah, okey, terima kasih ustazah. Terima kasih Zaza. ustazah oh, Terima kasih right. kembali. Dan terima kasih juga kepada murid-murid okay. uh, daripada SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya Selangor. Dan terima kasih kepada ustaz. Saya rasa sangat seronok sebab apa? Ya eh, inilah jariah kita bila kita mengajarkan ayat suci Quran dan kita hafal Quran. Mudah-mudahan inilah kunci untuk kita masuk ke dalam syurga. Kita dah sampai di hujung rancangan. Uh, Okey, bye-bye sikit. Bye-bye sikit. Ah, uh, kita bye-bye uh, murid-murid di rumah sana. ...dan kita jumpa lagi selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harapan kami terhadap Nartatuli Ima... ...yang bakal menutupi pekerjaan SPM pada tahun ini. Semoga dia sentiasa fokus dalam pelajaran... bersungguh-sungguh. Semoga mendapat keputusan yang cemerlang. Dan semoga Ima dapat melanjutkan pelajaran yang lebih peringkat yang lebih tinggi lagi. Semoga tercapai apa yang diimpikan, yang dicita-citakan. Harapan ini untuk Mama Amir Zuhair yang bakal menghadapi peperiksaan pada tahun ini. Belajarlah bersungguh-sungguh. Moga beroleh keputusan yang cemerlang. Didik TV KPM